Hi, follow medicine kids. Hari ni kita nak review tentang kasut COS1 All in All Plus Mr. Fox. Ia ni antara desain yang terbaru. Dia ada tiga desain, iaitu Fika Forest, Mr. Fox and Unicorn Land. Okay, let's review. Okay, kasut ni boleh, kalau rear facing, dia boleh pakai daripada newborn sampai 18 kg. Kalau forward facing macam ni, boleh pakai daripada 9 hingga 36 kg. Anggaran dalam 12 tahun macam tu. Okay, ni dia punya sistem harness. Ini dia punya support dia. Kalau nak buka ni, just tekan ni. Just buka je. Nak release just you all ni angkat ni. So tekan yang ni je. Tekan dan tarik. And kalau nak ketatkan, tarik tali yang bawah ni. So dekat sini pun dia dah tulis. Dekat sini dia punya side impact. So korang boleh buka kiri dan kanan. Go safe side impact protection. Ni dia punya headrest. Okay, so dia macam ni lah. So pakai sampai 12 tahun. So nanti you all boleh remove lah dia punya ni bila dia dah besar. Okay, ni function dia top tether and 5 point plus anti escape system. So yang ni dia punya macam cover untuk harness dekat depan. Dekat sini top tether dia. So boleh ambil daripada sini. Kereta yang ada top tether boleh pakai, and kereta yang tak ada pun tak nak pakai tak apa, je simpan juga pakai. So ni dia punya manual. Orang boleh. Ini kalau untuk forward facing dia ada 4 recline. Okay, yang ni yang pertama. Yang kedua, ketiga and keempat. So kalau keempat macam ni. Okay, kalau untuk rear facing pula, kita kena buka benda ni. Dia punya ni boleh angkat tau. Dia kena tukar dia punya base. Angkat. So, kalau nak angkat, dia ada panduan dia dekat sini. Dekat sini dah ada tulis cara nak angkat dia macam mana. Kalau newborn, okay. Ni untuk baby newborn. Ini rear facing lah, dia punya kedudukan. So dia berbeza. Kau nampak tak? So macam ni. Dia punya ni berbeza lah daripada yang tadi. So kalau bila dia dah besar, kita kena tukar balik. Okay, kalau yang ni untuk forward facing lah. Yang ni kedudukan tegak untuk forward facing. Okay, bagi siapa yang nak dapatkan kasut COS1 ni, boleh dapatkan di medicine kit. Okay, kat sini dia punya isofix. Dia ada dua installation. Dia boleh isofix and boleh seat back juga. So kalau seat back, you all just masukkan ke sini je and click. So dia dah ada buku manual. Okay, yang ni dia punya isofix. Okay, ni dia punya isofix. Isofix dia warna kuning. So dia punya isofix kiri dan kanan sama je. Ini dia punya manual book.
Okay, ni dia punya warranty card. Warranty card dia, dia warranty 4 tahun. Okay, 4 tahun. And ni dia punya manual book. Okay, ni where can I fit this car seat? So, kereta mana yang boleh fit dengan car seat ni, dia dah ada tulis kat sini. Nissan, Mitsubishi, Mercedes, semualah dia dah tulis kat sini. So, berbalilah kalau korang beli. Okay, that's all. Bagi sesiapa yang berminat, boleh DM kami atau walk in terus di Medisankit. Let's grab now. Thank you.